Matlamat tak boleh menghalalkan cara, tuan-tuan. Matlamat tak boleh menghalalkan cara. Lah ni semua zaman orang gila. Baru ni ada sahabat WhatsApp saya letak gambar satu seorang ni qabis tengok wayang. Pakai perdah tengok wayang. Dia kata apa salah tengok wayang, dia kata. Mana pun pakai perdah. Kan? Saya cakap isu ni di Kuala Lumpur, ada satu orang perempuan, ustaz nak tanya boleh tak? Apa salah tengok wayang walaupun pakai tudung labuh? Akak tengok wayang pakai tudung labuh filem apa? Perang-perang. Nak tanya perang ni perang macam mana? Ada dua perang. Hak perang tembak-tembak, hak pakai machine gun tu ustaz, dia kata. Okey. Hak dalam filem tu orang pakai tudung labuh ke pakai jubah tutup aurat ke ataupun bukan aurat? Mana ada cerita orang putih pakai tudung labuh ustaz, semua free hair. Bila free hair haram tak? Dia diam tuan-tuan. Perempuan ni dia diam. Dia kata kalau haram ustaz tengok televisyen macam mana? Haram tak ustaz? Sama lah panggung wayang besar, televisyen kecil. Bodoh. Dah tu kita tengok orang perempuan baca berita haram ke tak? Jawablah. Lah, awak tak berani nak jawab. Haram sebab free hair. Tak tutup aurat. Betul tak? Haram eh? Haram. Tengok drama Melayu haram tak? P. Ramli, P. Ramli. Empat Abdul, Bujang Lapuk, Doremi. Haram ke tak? Eh, jawablah, jawab. Haram. Tengok wrestling haram ke tak? Haram. Kita kena kata haram. Kalau kita buat juga, nama dia fasik. Fasik ini apa? Mengekalkan dosa ke kecil. Kalau kita menghalalkan benda haram, batal akid. Dalam kitab Sulamut Taufik ni ada bab murtad. Ni karangan Syekh Nawawi Bantin. Antara perkara yang menjadi ridah pada perkataan, iaitu menghalalkan benda yang haram. Kita memang taik televisyen kan? Ha, mengakuilah. Betul tak? Kita tengok TV. Tapi jangan kita halalkan benda tu. Saya tak mampu nak ustaz, nak tinggal benda ni. Ha. Tak mampu saya tahu benda ni haram tapi saya tak kuat. Yang tu tak apa, fasik. Fasik tak apa kak ustaz. Fasik ni ada satu Allah sebut dalam Quran, wa ammal lazina fasaku fama'wahumun nar. Ni tempat orang fasik. Ya, tempat dia dalam neraka. Wa amma alladhina fasaku fama'wahumun nar kullama arada an yakhruju minha wa ayyidu fiha wakila lahu dhuku 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Tempat dia dalam neraka Allah. Fasik. Tu dia. Jadi macam mana nak buat TV ni ustaz? Ketuplah, ngam tindulah. Bukan payah sangat. Kalau buka dosalah itu jelah. Dosalah. Jangan pergi buang TV. Oh, dia kata ni tak boleh ni, haram ni, buang terus. Yang tu bingai. Kita tukarlah kan. Buatlah pergi tengok kuliah-kuliah, CD-CD ceramah dan sebagainya. Sebab dia kena-kena TV. Kan? Kita gunalah pada benda kebaikan. Ayah tuan-tuan. Boleh. Tapi benda ni susah sikitlah kan. Susahlah kita nak buat. Susah tuan-tuan, susah. Ingat nak betul-betul beriman, nak betul-betul Islam senang tuan-tuan. Susah tuan-tuan. Saya sendiri pun saya tak mampu tuan-tuan. Pergi kedai makan, orang buka lagu dam-dam-dum, kita nak slow-slow, payah. Jangan kata nak terus tutup. Bang, tolong slow sikit boleh hak lagu ni. Tak berani tu. Kita makan sengap yang.
Betul tak, tuan? Betul tak? Kita tak kuat, tuan. Kita tak kuat. Tapi bila duduk dalam rumah kita, yang tu kita kena buat. Ha? Ha. Kita tak kuat, tuan. Apalagi kita suruh tutup, tutup bang lagu tu. Lepas saya balik, abang nak buka tak bang dengan pasal. Tak berani, tuan-tuan. Ha? Kita kata kena hikmah dia dah. Makan dulu 3-4 bulan baru bagi tahu. Jadi sahabat boleh bagi tahu. 3-4 bulan buat dosa ni. Allahu akbar.